Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Dato'Sri Dr. Adham Menteri Kesihatan, seterusnya tuan-tuan dan puan yang seperti sekalian. Kita baru saja tadi telah selesai Mesyuarat Jawatankuasa Akses Bekalan Vaksin COVID-19. Untuk sidang media ini, saya akan menyampaikan maklumat berkenaan dengan program imunisasi, manakala maklumat berkenaan dengan clinical information akan disampaikan oleh Menteri Kesihatan. Saya ingin memberi sedikit update berkenaan dengan kedudukan kita sekarang ni. Setakat jam 11 pagi hari ini, 1,468,137 orang telah daftar melalui MySejahtera untuk menerima vaksin. Dan dari segi peratus penduduk itu hanya 6.1% sahaja. Target kita adalah 80% penduduk Malaysia. Jadi ini adalah satu tahap pendaftaran yang agak rendah. Dan perlu untuk kita tingkatkan lagi usaha untuk mendapat lebih ramai lagi mendaftar untuk menerima vaksin mereka. Bilangan yang telah divaksinasi as of 11 o'clock this morning, 17,064 ya. Dan kalau kita tengok dari segi 5 daerah yang paling tinggi pelaksanaan vaksinasi mereka, top 5 vaccine dose administered by district, yang paling tinggi adalah daerah Kuching yang telah memberi 1,677, followed by Sibu 1,360, followed by Kinta 1,141, followed by Kuantan 1,075 dan Mukah 822. Saya juga ingin memaklumkan di sini bahawa Jawatankuasa kita telah putuskan satu garis panduan penetapan senarai barisan petugas harapan bagi Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan. Telah pun ditandatangani oleh Dr. Adham dan saya, yang mana dokumen garis panduan ini specifies in detail who are frontliners. Dan kita akan muat naik dokumen garis panduan tersebut di laman web nanti agar jelas berkenaan dengan takrifan barisan hadapan buat masa ini. Jadi soal queue cutting ataupun pemotongan queue tidak lagi timbul apabila di peringkat pusat pemberian vaksinasi ada garis panduan yang jelas ini dan mereka diminta untuk mematuhi kepada garis panduan tersebut. Ya, Dr. Adham. Ya, terima kasih. Yang berhormat Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, yang berhormat Khairy Jamaluddin. Pada hari ini kita telah pun mengadakan satu mesyuarat dan membuat keputusan sebagai pengurusi bersama Jawatankuasa Jaminan Akses Vaksin. Saya dengan yang berhormat Khairy Jamaluddin telah pun melaksanakan pembentangan secara terperinci mengenai proses pembelian vaksin yang diguna pakai. Dan Kementerian Kesihatan ingin menjelaskan dan mengulangi proses pembelian dan perolehan vaksin dilakukan dengan telus dan teliti. Dan pembelian vaksin juga hanya dilakukan selepas permohonan diluluskan oleh pihak berkuasa farmasi kebangsaan NPRA yang bertanggungjawab untuk meneliti aspek kualiti, keselamatan dan keberkesanan satu vaksin. Dan juga Program Imunisasi Kebangsaan disanakan mengikut apa yang telah kita putuskan, iaitu 3 fasa, iaitu kategori fasa pertama, kategori kedua, fasa kedua dan ketiga. Untuk golongan-golongan tertentu dalam fasa pertama, kita dapati bahawa walaupun kita letakkan fasa kedua ialah golongan yang vulnerable ataupun mempunyai comorbidity, kita dapati dalam fasa pertama ada frontliners juga yang memiliki ataupun mendapati comorbid, dan juga ada mereka yang mengandung serta mereka yang telah pun menjalankan rawatan seperti kanser terapi. Untuk itu, untuk Pfizer vaksin yang menggunakan mRNA, dalam kajian fasa 3 vaksin Pfizer, mereka yang mengandung tidak menyertai kajian dalam Pfizer vaksin trial. Oleh itu, tiada data yang mencukupi untuk membuat keputusan. Namun terdapat 23 sukarelawan yang mengandung
tanpa mereka sedari semasa kajian kerana mereka tidak membuat pemeriksaan awal, 12 orang menerima vaksin, 11 yang menerima placebo, iaitu mereka yang diinjek tanpa vaksin. Daripada 23 kandungan tersebut, 2 telah mengalami keguguran spontan dan retain product of conception, iaitu keduanya menerima placebo. Tiada data terkini berkaitan kandungan yang lain tetapi dijangkakan tiada masalah. Namun orang ramai dari kalangan profesional serta kaum wanita yang mengandung dan mereka juga terdedah berisiko jangkitan COVID-19. Oleh itu, perbincangan di antara mereka dengan doktor yang merawat adalah sangat penting. Jadi pemberian vaksin COVID-19 boleh dipertimbangkan sekiranya faedah dari vaksinasi melebihi apa-apa risiko pada penerima vaksin dan janin dalam kandungan. Vaksinasi COVID-19 semasa mengandung juga boleh dipertimbangkan jika risiko pendedahan pada virus COVID-19 adalah tinggi dan sukar dielakkan. Dan di antara mereka yang mempunyai risiko tinggi jangkitan COVID-19 adalah mereka yang bertugas bersama harapan. Mereka yang mempunyai penyakit kronik dan komorbiditi seperti kencing manis, darah tinggi dan obesiti juga merupakan golongan rentan. Oleh itu, pemberian vaksin COVID-19 diberikan percuma juga pada mereka dan dipertimbangkan on case by case basis bagi mereka yang mengandung setelah berbincang dengan doktor mereka. Para doktor perlu berbincang dan mempertimbangkan di antara risiko dan faedah vaksinasi dan juga diberitahu bahawa data klinikal yang definitif belum diperolehi. Untuk ibu menyusu, Kementerian Kesihatan Malaysia memang menggalakkan amalan penyusuan susu ibu kepada kanak-kanak. Dalam hal itu, setakat ini tiada data yang menunjukkan bahawa sekiranya vaksin disuntik pada ibu menyusu bayi akan dikeluarkan melalui susu ibu. Oleh itu, sekiranya tiada kontraindikasi pemberian vaksin kepada ibu yang sedang menyusukan bayi, maka vaksin COVID-19 boleh diberikan pada mereka. Dan untuk mereka yang imuniti rendah, iaitu immunocompromised person, bagi mereka yang mengidap penyakit-penyakit immunocompromised seperti HIV atau mereka yang keadaan imuniti rendah yang disebabkan penyakit tertentu ataupun disebabkan pengambilan ubat-ubatan imunosupresif adalah berisiko tinggi untuk mendapat jangkitan COVID-19 juga, iaitu kita anggap sebagai vulnerable group. Walaupun sehingga kini tidak ada data yang diterbitkan untuk menilai keselamatan dan efikasi vaksin COVID-19 dalam kalangan golongan mereka yang mempunyai imuniti badan rendah, bagi mereka yang mengidap penyakit jangkitan HIV sebenarnya boleh diberikan vaksin, tetapi mereka perlu stabil dan sedang menerima rawatan dengan pematuhan yang baik serta mempunyai tahap CD4 yang melebihi 200 boleh dipertimbangkan untuk menerima vaksin COVID-19. Dan golongan yang mempunyai imuniti rendah yang lain boleh dipertimbangkan sekiranya tiada kontraindikasi terhadap vaksin. Namun, mereka perlu diberi kaunseling bahawa tiada maklumat terperinci berkaitan keselamatan dan efikasi vaksin sekiranya digunakan atas mereka. Untuk itu, mereka perlu mendapat kebenaran ataupun diberi konsultasi oleh doktor sebelum mendapat vaksinasi. Terima kasih. Okey, sebelum saya buka kepada soalan, ada maklumat yang tertinggal tadi. Saya nak juga umumkan 3 negeri yang paling banyak memberi vaksinasi setakat pukul 11 pagi tadi. Negeri yang paling banyak memberi vaksinasi setakat sekarang adalah negeri Sarawak dengan 7,402 vaksinasi telah diberi. Negeri yang kedua adalah negeri Pahang 2,419 dan negeri Perak adalah yang ketiga 1,277. Kita akan update every day jumlah vaccination based broken down by states. Okey, ada soalan? DFM. Yes, hi. Hi YB, good afternoon. I have 2 questions here. They're kind of long for each one, so I'm going to ask one first, then you can answer and I'll ask the second one if that's okay. The first question is, there are a number of public listed companies which have signed MOUs with vaccine suppliers, and they said that they're working to get NPRA and ministry approval for vaccine distribution and etc. They've also already announced these MOUs because of Bersama rules. So I'm just curious, and I think this deserves a bit of clarification. What is the procedure meant to be for these PLCs? Since you mentioned also that commercialization is not desired, but also you've said that it's possible that Malaysia should progress with vaccine development. So just curious, will the government be contemplating signing agreements with these PLCs, or are they allowed to get
approval for their planned vaccine businesses? Yeah, so private companies who have signed MOUs with foreign vaccine manufacturers, especially those in China, that's a commercial decision for them to undertake. And of course, they're free to do so. But whatever it is, they have to get regulatory approval from NPRA. Once they submit for regulatory approval, and if they are successful, then they can discuss with the government whether or not they would like to supply to the national immunization program that the government runs. But as far as I'm made to understand, so far, there's not been any submissions to NPRA by these private companies, apart from the ones that have been announced under the national immunization program. Right, so far that is also the government's decision to not allow for private companies to sell vaccines privately then? At the moment, no, but if they are successful in their regulatory approval, we can consider. But as I said, it's very early days. Nobody has even submitted anything to the regulatory authority. Sure. Okay, my second question. So this is regarding jumping queues. I understand that you've just explained that guidelines have been put in place to ensure that doesn't happen. But just so we can understand clearly what happened, I understand the process, correct me if I'm wrong, the process is that the recipient gets a notification of the time slot and the date for their vaccination. And when they arrive to the center to get vaccinated, the personnel there will cross-check the time and date of the appointments and it matches. So for phase one, even though it's for can I just, what happened was during some of the state level launches, some people who were not supposed to receive the vaccines managed to get themselves registered. So the guidelines will clearly state who is eligible and who is not yet eligible for the vaccination under phase one. So for instance, I got reports of officers to state exco members were supposedly, I heard, was in the list. Now, officers of ministers, officers of state exco, officers of Menteri Besar, even the political secretaries are not included in phase one. So you cannot jump the queue, so don't jump the queue. Family members of cabinet ministers, of state exco, of Menteri Besar, of elected representatives, spouses are not in the list. So don't even try to register, don't jump the queue. So I think the guidelines lay out quite clearly who are eligible. There was also confusion, I think, in the last few days because many people said, why are politicians being vaccinated? But elected representatives, wakil rakyat, are part of phase one. That we've announced that earlier, and it's part of the guidelines. So this is kind of just that those who were not supposed to be registered, those who jumped the queue, they just happened to be there at the same time at the launches and kind of just weave their way in. So it wasn't so much a flaw in the registration process? It was not a flaw in the registration process. I think there was a lack of clarity and then people just tried their luck and managed to get in. But the cases, the numbers are very small, and we've managed to ensure that all these people who are not part of the phase one are excluded from the list now. Thank you. But I just want to add to that I've been receiving quite a lot of emails, anonymous whistleblowers, and we will be investigating every single complaint that I received. And also I want to announce that the committee just now has agreed to form a subcommittee that looks into all new requests for new categories of people who want to qualify as frontliners. So I'll give you an example. Community pharmacists have appealed to be included in the first list of the phase one. So we've set up a committee to look at all these new applications of appeals for groups to be included as frontliners. Assalamualaikum YB. Ya. Untuk Rahman, beritahu kan. YB, saya ada soalan untuk YB KJ dan juga beberapa soalan untuk Dato'Sri Adham. Untuk YB KJ dulu, saya ada 3 soalan. Yang pertama,
berkenaan dengan jam queue tu, apa mekanik yang akan diterapkan oleh kerajaan untuk memastikan aspek keterusan supaya, sebab ramai yang persoalkan di sosial media berkaitan dengan jam queue ni. Soalan yang kedua berhubung dengan situasi semasa yang menyaksikan kadar take-up contohnya untuk AstraZeneca di Jerman sangat rendah, dan adakah potensi wujud situasi begini juga di Malaysia, dan apa langkah seterusnya untuk tangani keadaan sedemikian daripada berlaku. Yang terakhir untuk YB KJ, tadi YB pada sebut pendaftaran untuk vaksin sangat rendah. Boleh saya tahu kalau ikut situasi semasa, berapa sebenarnya sasaran kerajaan untuk kadar pendaftaran setakat hari ini, dan apa antara punca kenapa ia rendah? Adakah disebabkan oleh sikap tunggu dan lihat dalam kalangan masyarakat? Untuk Dato'Sri Adham Baba, boleh dapatkan ataupun adakah sudah list contraindication yang paling terbaru dikeluarkan oleh KKM, dan satu lagi soalan untuk Dato'Sri ialah kenapa vaksin tidak boleh diberikan kepada ibu yang cuba mengandung atau conceiving mothers? Boleh terangkan perincian apa antara perkara yang mungkin menjadi kesan negatif kepada ibu-ibu ini? Terima kasih. Ya, saya jawab soalan Luqman dulu, lepas tu Dato'Sri Dr. Adham jawab soalan yang kaitan dengan kesihatan. Yang pertamanya berkenaan dengan target kita. Kita tidak ada apa-apa target setakat ini, ya. Setakat ini kita tidak ada apa-apa sasaran untuk pendaftaran. Namun demikian, saya cuma memberi pandangan bahawa ia agak masih lagi rendah. Sebab itu sangat penting untuk kita tingkatkan komunikasi dan juga tingkatkan segala usaha untuk membolehkan rakyat kita daftar. Saya percaya angka ini akan meningkat selepas 5 hari bulan apabila kita buka talian hotline dan juga kita buka pendaftaran melalui laman sesawang. Dan juga semua hospital kerajaan dan juga klinik kesihatan telah pun sedang membuka kaunter pendaftaran, ya, yang mana kaunter pendaftaran itu adalah salah satu lagi cara untuk pendaftaran. Saya percaya ini akan meningkatkan lagi jumlah pendaftaran. Yang kedua, memang sikap tunggu dan lihat, ya. Ini kita dah jangkakan daripada dulu, tetapi saya yakin apabila kita melihat lebih ramai lagi, terutamanya barisan hadapan menerima vaksin mereka, rakyat juga akan lebih yakin dan akan mula berdaftar. Jadi ini akan kita pantau dari masa ke semasa. Berkenaan dengan bagaimana pematuhan untuk memastikan tidak ada mereka yang memotong queue, saya rasa dengan garis panduan yang jelas, itu yang pertama. Ini membolehkan petugas-petugas yang ada di pusat pemberian vaksin untuk memastikan bahawa mereka ada, ya, garis panduan yang jelas yang ditandatangani oleh Dr. Adham dan saya bahawa inilah frontliners, ya, dan kita telah maklumkan kepada mereka kalau ada tekanan pun, ya, jangan benarkan sesiapa untuk potong queue. Ya, saya dan Dr. Adham sangat tegas dalam perkara ini, don't cut queue, get back in line, ya, sebab ini adalah perkara yang sangat-sangat penting dan kita kena utamakan frontliners kita yang layak untuk menerima vaksin dalam fasa yang pertama ini. Yang kedua, kita buka aduan secara email dan juga laman web kita nanti. Sesiapa yang mempunyai maklumat, sesiapa yang telah potong queue boleh membuat aduan, ya, secara anonymous pun tak apa. Kita tak minta nama sebab mungkin dia rasa takut kalau dia buat apa-apa aduan, ya. So we will accept any whistleblower complaints on people cutting queue. Yang ketiga, ini saya belum lagi bincang dengan Dr. Adham. Kalau perlu, mungkin kita akan tambah kuasa kepada Menteri Kesihatan untuk denda ataupun compound mereka yang potong queue nanti. Ya, terima kasih. Saya add to Yang Berhormat Khairy Jamaluddin berkenaan dengan fasa 1 dan 2, 3 dan fasa yang seterusnya. Fasa 1 bukan berlangsung dalam masa sehari, dia berlangsung dalam masa bulan Februari, Mac, April. Dan ada isu yang berkaitan dengan which one come first. Sebenarnya ada banyak department yang penting dalam Kementerian Kesihatan, emergency department, mereka yang di lapangan. Jadi mereka perlu mendaftar dalam Sejahtera, dan kita di Kementerian Kesihatan akan memberikan keutamaan berikutan kepada risk assessment yang telah pun kita gariskan. Jadi ada department yang memang risiko tinggi, maka di situlah kita beri dulu. Bermakna bukan tak diberi yang lain, beri, tapi mengikut apa yang kita susun. Yang kedua, tadi berkenaan dengan kontraindikasi, ya betul. Kita sangat meneliti tentang kontraindikasi. Dalam
leaflet vaksin yang diedarkan oleh Pfizer, tak termasuk lagi vaksin-vaksin lain lah. Jadi berkaitan dengan kontraindikasi, dia ada maklum tentang kes ibu mengandung, iaitu dalam ujian yang dilaksanakan antara vaksin dan placebo, 23 sukarelawan yang mengandung tanpa disedari, iaitu mereka tak tahu yang mereka mengandung. Cuma apa yang berlaku ialah dalam placebo tu 2 orang ada mengalami kontraindikasi, iaitu spontaneous keguguran yang spontan dan retained product of conception lah, iaitu mereka gugur. Untuk itu kita tidak dapat nak berikan bahawa data klinikal tentang kontraindikasi dalam mengandung itu ada. Walaupun kita di Kementerian Kesihatan telah pun membuat keputusan bahawa setiap yang ingin mendapat vaksinasi dalam fasa 1, 2 dan 3, sekiranya mereka mengandung, mereka layak untuk mendapatkan vaksin. Tetapi dengan syarat telah menghubungi pakar-pakar ataupun doktor yang merawat mereka untuk menilai risk assessment mana lebih bahaya, iaitu COVID-19 yang lebih bahaya ataupun mengandung. Dan kita juga soalan yang seterusnya ialah berkaitan dengan tidak boleh ibu yang cuba mengandung. No. Mereka yang belum tahu mengandung kita beri. Tetapi kalau mereka pastikan bahawa datang ke doktor ataupun datang ke tempat risk assessment tersebut, beritahu sebenarnya. That's why they have to come to us with a proper period mereka ataupun mereka punya jadual untuk mengandung atau tidak. Jadi kita boleh mengatakan kepada mereka bahawa we have to take the vaccine. Okay, there are 2 questions, Code Blue. Good morning. Good afternoon. I have 2 questions. First, will Malaysia allow private sector to run parallel vaccination program like Indonesia so that companies can buy vaccines for their workers? The question at the moment it's no. Yeah, we will look at that later once the national immunization program is underway. But at the moment, no. And also, there's no supply for private hospitals at the moment. Yeah, but we will consider it later. Okay, YB, I have another question. Can you please specify CITF's short-term goals with the vaccination program? Is the government looking at cutting hospitalization rate, death rate, or infection rate? Yeah, so the first outcome that we want to see is, of course, cutting down hospitalization and trying to relieve the healthcare system. That is the first outcome for any immunization program for COVID around the world, is looking at that outcome, because those are the outcomes that are available as far as clinical data is concerned. So we want to try to cut down death, cut down hospitalization, cut down the severe outcomes of COVID-19. As far as transmission, that is data that's coming in now. We have some data from countries showing that an effective immunization program using the Pfizer vaccine has cut down transmission as well. So that's the secondary outcome that we want from the vaccination program. Okay, YB, if that's the case, how vaccinating frontliners or high-risk group can reduce COVID cases? Because majority of COVID clusters are from workplaces and factories. That's why we just discussed this. That's why in phase 2, we will be also looking at clusters. We'll also be looking, this is under kawalan wabak. We just discussed this just now. Adham, mungkin nak tambah sikit. Ya, kita melihat kawasan berisiko tinggi, di mana kalau ada banyak pelaporan kluster dan juga mereka yang didapati prevalent tinggi, prevalent satu kawasan tu tinggi jangkitan. Yang ini adalah dalam fasa keempat sebenarnya. Ia berlaku bila-bila masa sebenarnya boleh kita beri perlindungan kepada mereka. Dan tujuan kita untuk menyebabkan perlindungan kepada kumpulan tersebut di kawasan wabak juga merupakan salah satu cara untuk kita melindungi populasi yang berisiko tinggi ini. Untuk itu, kita telah mengambil kira bahawa keperluan-keperluan untuk memberi vaksinasi di kawasan-kawasan, terutama sekali yang mempunyai kluster yang tinggi. Yang kedua juga, kita telah buat keputusan bahawa difficult to reach, kawasan-kawasan yang kita sukar untuk kita capai, serta mereka yang ada potensi untuk menyebabkan wabak itu bermula. Yeah. Okay. Yeah. Last one. Malaysia? Ada. Reuters? Nothing? Reuters, yeah, right? Last one, Reuters. Unmute. Joseph, you have a question? Hi. Yeah, sorry, I was on mute.
I just wanted to check if there are any updates on the review for the Johnson & Johnson vaccine, because the US already approved it on Saturday for rollout. So wondering if Malaysia has already made any progress on that. Thanks. Yeah, we have a term sheet from Johnson & Johnson already. We're just looking at the terms now. Saya ingin tambah satu lagi. Can I proceed? Oh, sorry. Okay, tanya lagi. Okay, one more I nak advice lah. This one, walaupun kita telah pun melaksanakan plan imunisasi, saya ingin memesan daripada KKM bahawa kita terus perlu mengamalkan norma baru kehidupan lah, iaitu perkara yang dinasihati selalu physical distancing, kita perlu makan pelitup mask ataupun pelitup hidung dan mulut, iaitu mask. Kita perlu sentiasa mendapatkan kebersihan diri dan seterusnya, elakkan tempat yang sesak, elakkan tempat yang ramai dan sempit, serta yang penting sekali ialah jangan sembang dekat-dekat kerana kita tak tahu di mana dan waktu bila kita akan dijangkiti sekiranya program vaksinasi ini belum selesai. Okey, terima kasih. Dr. Adham. Ya. Saya Fazrin daripada Malaysia Now. Tadi YB KJ ada cakap akan beri kuasa tambahan kepada Kementerian Kesihatan untuk mengenakan denda kepada mereka yang potong queue tu. Jadi bagaimana Kementerian Kesihatan nak take over this thing? Ya, Kementerian Kesihatan memang ada penilaian risiko yang kita selalu tekankan dalam mana-mana aspek dalam pencegahan dan kawalan. Dalam Akta 342, kita ada beberapa section tertentu yang kita boleh membawa seseorang itu ke muka pengadilan ataupun diberi denda sekiranya mereka menghalang, membantutkan usaha untuk kita mengawal dan juga mencegah COVID-19 ini. Itu for sure. Okay, thank you.